Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan hai kepada semua penonton. Hari ni cerita pasal autoclave, mesin autoclave ataupun autoclave machine. So contoh yang aku ada sekarang ni adalah jenis vacuum dan model tabletop. Jenama study model SA260MA. Okey. Yang model ni 24 liter. Fully automatic. Dan dekat tempat aku dia adalah favorite lah. So banyak permintaan untuk 260 ni lah, sebab dia boleh letak dekat meja ataupun jenis model tabletop lah. Okay. So dalam dia macam gini. Okay. Ni dia punya box. Okay. Box dia. Kat sini pun ada dia punya heater element punya tray lah. Okay. Yang ni pun jarang kita keluarkan. Kita keluarkan kalau kita ada buat servis ataupun service maintenance ataupun kita ada repair ke apalah, baru kita keluarkan. So nak masukkan dia pun masuk. So kat sini dia ada inlet dia. Kat bawah ni ada dua. So memang kena masukkan dia punya ni lah. Kalau tak masuk dia tak akan boleh lah. So masuk sampai dia tak boleh gerak. Okay. So yang ni dalam dia. So ni meter gauge dia. Meter gauge ataupun Fraser punya meter. Lock door dia. Lepas tu ni control panel lah. Okay. Yang ni nama brand dia dengan dia punya model lah. Okay. So dekat sini pun dia ada tulis dia punya model dia dengan serial number dia lah, SN. Okay. So yang ni dia punya display digital dia. Okay. Yang ni button alarm dia. Yang ni untuk alarm yang major alarm lah. Biasa ada dua kemungkinan. Satu disebabkan oleh board yang problem ataupun over temperature. Yang biasanya over temperature lah. Okay. Dia akan menyala merah dan dia akan bunyi buzzer lah. Bunyi buzzer yang panjang. Panjang. Dia akan selagi dia punya, misalnya contoh over temperature. Misalnya over temperature, misalnya kalau dia punya temperature tengah panas, so dia tak akan berhenti keluarkan alarm warna merah ni dan bunyi selagi temperature dia tak turun lah. So itu dia akan bunyi je. So kita kena offkan lah untuk kita nak diamkan dia ataupun nak silentkan dia. Okay. So nanti lepas 10 minit ke 5 minit kita on balik. Misalnya dia dah sejuk, dia akan berhenti lah. Okay. Dan tu pun ada cara, misalnya kalau dia terberhenti, kita shutdown dia tengah jalan. Kita kan kalau dia tak complete, dia akan ada pressure lah. So ada cara untuk kita nak lepaskan pressure tu dengan tekan emergency lah. Itu nanti saya ajar lah. Okay. So yang ni dia punya dia punya sequence dia lah, sequence proses dia lah. Okay. So yang ni dia ada alarm dia. Ni yang simple punya alarm lah. Door open, pintu tak tutup rapat, low water, air tak cukup. Okay. Lepas tu yang ni untuk selection untuk kita autoclave lah. So kita biasa user akan select yang temperature 121 atau 135 ataupun dan setelah item unwrap ataupun wrap. Okey, yang berbungkus ataupun tak berbungkus. Lepas tu dry time
dry timer. Dry timer ni untuk pengeringan lah. Okey, dia sampai minimum kosong, maksimum dia 40 minit. Okey. So lepas tu 1 2 3 dan last sekali baru kita tekan start lah untuk memulakan proses. Okey. Yang lain punya yang ni pump test, ini untuk teknikal lah. Misalnya kita nak test leakage piping ataupun sistem dia lah. Okey, lepas tu ni BD test, Boydic test. Yang ni untuk kita nak test paper ataupun biological punya performance ataupun helix test pun kita boleh pakai yang mode yang ni lah. Okey, lepas tu yang ni vacuum release. Vacuum release untuk nak melepaskan dia punya pressure. So vacuum release ni hanya boleh apabila kita complete cycle lah. Lepas dah bunyi buzzer dan dia tunjuk dekat hijau dekat complete dan dekat display dia dash. So baru kita boleh pakai vacuum release lah. Misalnya kalau dia tak complete cycle, dia takkan boleh pakai lah button ni. Lepas tu yang ni redry. Okey, yang model ni dia ada redry lah, pengeringan extra pengeringan. So dia dalam 10 minit. Okey. Misalnya kita dah buat satu cycle complete, kita tengok barang tak kering lagi, so kita boleh tekan redry. Pilih redry punya button, so kita start. So dalam 10 minit dia akan membuat pengeringan lah. Lepas tu yang ni reset button, stop. So yang ni untuk reset dan stop proses lah. Okey. So yang benda ni pun penting juga untuk kita tak tutup, kita tutup secara properly. Dengan apa pun misalnya kita tak jadi ke apa, kita pastikan jangan terus off button on off ni. Kita tekan reset stop dulu, barulah kita on off lah. Lepas tu yang ni prion ni untuk kita nak bunuh kuman mad cow lah. So yang ni button start tadi, untuk kita nak startkan proses lah. Ni button on off. Okey. Yang ni button emergency. Okey. Button emergency ni untuk kita dah misalnya nak lepaskan pressure dekat ni lah, chamber lah. Okey. So dia ada dua cara untuk nak lepaskan pressure. Satu pakai button emergency button ni, tapi kena ada elektrik. Satu lagi secara mechanical, dekat dalam safety valve dia, kita tarik pin dia untuk keluarkan valve. Tapi tarik tak boleh pakai tangan lah, kena pakai benda yang boleh macam screwdriver ke untuk nak tarik dia punya safety valve tu supaya keluarkan dia punya pressure. Okey. Okey. So mula-mula sekali kita kena letakkan barang dekat mesin ni lah. So kat sini ada box. Saya akan tunjukkan cara untuk nak cara nak menggunakan box ni lah. So box ni dia ada 3 bahagian. Kanan, kiri dan bawah. Okey. So pastikan masa tengah masak ataupun tengah sterilize, kita buka dia punya lubang ni lah. Nampak tak? So nak buka lubang ni just tolak aja. Okey. Tolak ke belakang. Okey. Kiri, kanan. Okey, ni pun sama, buka. Dan bawah pun pastikan buka juga. Okey. Buka. Okey. So masa tengah masak, pastikan semua 3 bahagian lubang ni kita buka. Okey. So lepas tu kita masukkan barang. Instrumen kita yang untuk sterilize. So kita tutup dan kita masukkan dia di dalam autoclave. Okey. Lepas tu kita tutup. Okey. So tutup kita clockwise lah. Okey. Okey, lepas tu kita lepas kita dah masukkan barang kita, barang yang hendak sterilize, so kita pastikan ada air lah. Okey.
Air kita kena pakai air yang recommended, kita pakai distill water lah. Okey. Air RO, air mineral semua tak digalakkan lah. Yang paling tak digalakkan air direct kita punya pipe lah, sebab dia ada klorin. Klorin tu yang akan menyebabkan piping valve semua berkarat ataupun tersumbat lah. Okey. So yang paling penting kalau nak jaga mesin ni, kita kena jaga air lah. Pastikan kita pakai air distilled water lah. Okey. So nak masukkan air dia, dekat atas ni. Okey, dekat atas ni. So lepas tu dekat tepi ni dia punya water level dia. Kat sini dia ada, kat sini ada minimum level dan sini maximum level lah. So kalau boleh letak air dekat warna kuning ni lah. Jangan terlampau maksimum sangat air level dia. Okey. So kita masukkan air. So kita buka ni. So kita masukkan air. Okey. So kat sini nanti dia ada air, dia akan naik. Okey. Air dia akan naik. Macam tadi tu apa, dia tulis minimum level, nampak tak? Lepas tu yang ni maximum level lah. Okey. So saya letak air. Okey, dia akan naik lah sampai dekat warna kuning tu. Okey. So kita tutup. So kita dah masukkan barang, sterilize, dan kita dah masukkan air. Okey, distilled water. So kita dah boleh jalankan proses lah. Okey. So kita onkan plug dia. Okey. Lepas tu kita onkan button on off dia dekat sini. So kita onkan. Okey. Dia akan nyala hijau dan dia akan loading sekejap. Dan so dia akan keluar lah warna hijau ni dekat temperature sterilize item dengan dia punya dry timer lah. Okey. So mula-mula kita nak buat proses dia. So kita pilih dulu 121 ataupun 135 Celsius. So kalau kita nak select dia, just pilih dia, just kita tekan, dia akan bertukar lah antara dua lah, antara kita nak pilih 121 ataupun 135. Okey. Okey, saya pilih 135. Okey, lepas tu setelah item, so kita nak pilih unwrap ataupun wrap. Sama juga kita pilih, dia akan selected yang mana satu lah. Okey. So saya pilih unwrap. Okey, lepas tu dry timer, saya pilih dia maksimum sampai 40 minit. Saya pilih paling minimum kosong. Okey, sebab saya nak cepat. Lepas tu kita boleh pencet start lah. Okey. So nanti dah akan keluar display. Macam tadi saya pilih 135. Okey. Lepas tu 4 minit. Start time dia 4 minit. Lepas tu tadi dry time dia kosong. Okey, kosong. Dan so dia akan start proses lah. So dia mula pergi ke exhaust. Dan lepas tu dia akan pergi dalam kurang daripada 1 minit dia akan berubah pergi ke vacuum lah. So lepas tadi dia exhaust, dia akan pergi ke vacuum lah. Okey. Vacuum ni dalam 10 minit lah. Okey. 10 minit. So dia akan buat vacuum untuk nak dekat chamber, dia nak jadikan negative pressure lah.
So nanti apabila dia dah habis vacuum selama 10 minit, dia boleh tarik air lah, air distilled water tadi. Dia akan buka valve dan air akan masuk ke chamber lah. Okey. Sekarang ni lepas vacuum dia pergi add water. So nampak dia akan nyala dekat add water lah. Okey. So dia dah add water, sensor dia dah cecar dekat sensor water level dia. So dia akan pergi heat lah. So heat, so dia akan display berapa dia punya temperature punya Celsius lah. Okey, sekarang 46. Okey. So dia akan makin lama makin naik lah. Okey. So tadi yang 4 minit setelah time tu, itu hanya untuk setelah time. Okey. Dia bukannya untuk complete cycle autoclave lah. 4 minit bukan. Dia 4 minit hanya apabila dekat setelah time, dia akan sequence, dia akan berhenti dekat setelah time dan akan setelah dalam 4 minit. Okey. So kalau contoh macam ni 135 unwrap kosong minit untuk dry time dia. Yang ni operasi yang paling cepat lah. Dalam average semua complete dalam 45 minit. Okey. So yang temperature dia 121. Dia akan meter pressure dia akan pergi ke 1.1 ataupun 1.2 bar lah. Kalau yang 135 ni dia akan pergi dalam 2.2 ataupun 2.1 bar. Okey, dekat meter Gauss tu. So yang pasal unwrap dengan wrap pula ni, unwrap ni yang barang sterilise yang berbungkus lah. Bukan, minta maaf, barang yang unwrap ni barang yang tidak berbungkus. Okey. Yang wrap ni barang sterilise yang berbungkus. Okey. So antara salah satu perbezaan dia juga, dia memainkan peranan dalam proses masa cepat ataupun lambat. Okey. So macam unwrap ni, contoh kita pilih 135 unwrap, dia dalam setelah time dia yang tadi tu 4 minit. Okey. So kalau 135 dengan wrap, dia dalam 15 minit. Okey. Kalau 121 ni, dia unwrap, dia dalam 22 minit. Kalau 121 dengan wrap, dia dalam 30 minit. Okey. Tu setelah time saja, bukannya complete cycle. Okey. Sekarang ni dia pergi heat, dia akan pergi heat. Sekarang dah 1.14. So dia akan naik sampai dalam 115 lah. So 115 kita tunggu. Lepas tu dia bawa, lepas heat dah, dia pergi ke exhaust. Okey. So dia pergi exhaust, dia akan turun sampai 103 atau 104 Celsius. Lepas tu barulah dia pergi heat balik. Okey. So proses ni dia akan berlaku 3 kali. Dia maksudnya pre-vacuum lah. Dia akan 3 kali proses exhaust, heat, exhaust, heat, exhaust tu lah. Okey. So dalam proses ni lah sebenarnya yang dia membunuh kuman. Okey. So apabila dah habis proses heat exhaust ni, pre-vacuum ni, dia akan pergi ke sterilize. Sterilize ni untuk dia maintain yang tadilah kita pilih dia dalam 135 ataupun 121 lah. So dia akan maintain suhu tu untuk nak pastikan yang kuman tu betul-betul mati. Okey, ataupun kuman-kuman tu hilang lah. Okey. So ni tengok nanti dia akan turun 105 sampai 104 ataupun 103. Okey, 104. Dia akan pergi ke heat balik. Okey. Okey.
104, 103. Tengok dia akan hit balik. Okey, dia akan naik sampai 115 tadi dan dia exhaust balik. Dia lepas tu dia turun, dia hit. Lepas tu sampai 3 kali lah. Exhaust hit, exhaust hit, exhaust hit, sampai hit baru dia pergi dekat yang hit untuk seterai. Sekarang dia dah pergi ke seterai. Okey. So seterai dan sekarang dia maintain lah. Okey. So dalam tadi 4 minit. So dia akan seterai dalam 4 minit dan dia akan maintain lah temperature dia. Kalau misalnya dia dapat detect dia punya temperature turun, dia akan hit lah. Hit dan seterai. Dia akan maintain. Okey, sekarang lepas dia seterai dalam 4 minit, dia akan pergi ke exhaust lah. Okey. Masa exhaust ni dia akan buang semua pressure lah. Okey. Dia dah nak hampir complete lah. Okey. So tengok dia punya meter akan lama akan turun sampai ke kosong lah. Okey, sekarang dah complete. Okey, dia akan bunyi buzzer lah. Okey, dalam kurang daripada 1 minit. Okey. So kita tunggu dia berhenti. Okey, lepas dah habis berhenti bunyi dia punya buzzer, so dia akan complete dan dia akan dekat display LED dia dash. Okey. So ni maksudnya dia dah complete lah. Okey. So dia punya pressure kan ada dekat kosong. Lepas tu so kita boleh tekan button vacuum release lah. Okey. Kita tekan vacuum release, kita tekan sampai keluar hijau dekat button tu dan dia keluar OP. Okey. So nanti pressure dia akan keluar. So kita boleh buka lah. So buka anti-clockwise. Okey. Kita dah buka dan kita dah ambil barang. So kita tutup secara properly lah. Kita tekan reset stop button lah untuk nak hilangkan, untuk kembali pada normal punya display lah. Okey. Kalau boleh jangan terus tutup on off ni lah. Okey. So kita tekan lama sampai hilang dia punya display dan dia punya ni kembali kepada normal lah. Okey. So barulah kita boleh off. Okey. So misalnya kalau kita nak itu kalau normal punya sequence complete cycle. Misalnya misalnya dekat tengah-tengah jalan ke ataupun tengah running kita blackout ke apa, so dia tak complete cycle. So untuk kita nak keluarkan pressure ni kita tak boleh buka sebab ada pressure, dan kita tak nak keluarkan dia hanya boleh buka bila kita keluarkan pressure lah. So nak keluarkan pressure kat sini kita kena vacuum release ni takkan boleh pakai sebab dia tak complete. So ada dua cara. Satu cara kita tekan emergency button dan satu lagi kita tarik dia punya safety valve secara mechanical. Secara mechanical lah kita tarik safety valve. Tapi jangan tarik pakai tangan, kita kena tarik pakai tool ataupun screwdriver ke apa. Kita tarik pin tu dan dia akan keluarkan valve lah. Itu secara mechanical dan tak perlukan elektrik lah. Tapi kalau kita tekan emergency button ni kita kena ada kuasa elektrik untuk nak onkan dia lah. Okay. So contoh kita tekan nak keluarkan pressure dia, kita tekan lama button merah ni. Okay. Kita keluar sampai dia keluar E07 dan pressure dia akan pergi ke kosong. So apabila biarkan lama sedikit sampai pressure dia pergi kosong, so kita tarik dah boleh buka, barulah kita stop. Okay, kita tekan stop reset. Kita jangan terus tekan on off lah. Kita tekan reset stop sampai dia berhenti. Okay, kita tekan lama sikit. Dan sampai hilang baru kita lepaskan lah.
So dia balik kepada normal. So barulah kita boleh tutup. Okay. Alright.